Hai, assalamualaikum and welcome back to my YouTube channel, Lengsa. Kamal, apa sihat kau? Okay, so Kamal baru balik daripada beli barang-barang rumah. Sebenarnya top up barang rumah sikit. Kamal dah lepak dekat tepi bendang. Dah pukul 7.3 minit dah. So, Kamal terus lah direct messing kau dekat tepi bendang sebab nak tengok sunset. Tapi sunset hari ni macam dia tak pun nak cun sikit lah. Selalu sunset ni dia akan cantik kalau lepas daripada hujan. Kamal nak kongsikan lah sikit view untuk hari ni. View dekat kawasan tempat tinggal Kamal. Jangan lupa tekan subscribe, like, share dan komen. Hari ni dekat tempat ni macam lapang sikit, tenang. Cuma ada budak-budak kampung lah yang duduk naik motor. Mereka duduk melepak-lepak macam tu je lah. So jom kita pergi ambil sebab matahari dah nak turun dah. Dia view Gunung Jerai dekat sana. So Kamal suka lah melepak dekat area-area sini sebab dia complete lah. Bila nampak tengok sunset duduk tengah on the way nak turun. Lepas tu sambil-sambil boleh tengok view Gunung Jerai, sawah padi. Pok yang paling Kamal suka sekali untuk shoot gambar dekat area sini. Ni dekat depan ni. Sebab dia cantik lah. Kamal rasa macam mana tak tahu. Dia nampak pokok-pokok dekat situ. Lepas tu ada gunung kat sini. Lepas tu sawah padi kan. So jom kita. Okay, ni pun pot favourite. Cantik info view dekat sini. Pandangan alam. Okay, apa ni tempat favourite Kamal jugalah ni. Kalau nak healing-healing yang nak pergi. Kita tak ada modal nak pergi jauh-jauh kan. So kita duduk dekat area kampung ni pun alhamdulillah. Dekat area kampung ni pun ada banyak pot healing apa, tapi kena pandai cari lah. Okay. Ni dia. Kamal suka duduk kat area sini. Cantik apa. Nampak tengok tu sebab apa Kamal kata sunset tak pun nak cun hari ni. Nampak tu. Hari ni sunset tak pun nak menjadi. So kita lepak je lah macam ni. Cantik yang bawah padi-padi dekat sini. Nampak tu. Kita layan-layan je lah view-view dekat area-area sini yang bawah. Nampak tu cantik. Kalau ni dah gelap dah. Asalnya kami nak buat video sunset. Tapi sunset hari ni tak ada rezeki nak tengok sunset hari ni sebab sunset hari ni tak berapa nak menjadi. Okey. Dia terlindung dengan awal. So kami kena balik awal sebab tak ingin nak maghrib dah. Oh ni dah dekat dah masuk maghrib dah pun ni ha sebab dah gelap dah. Okey, so kita jumpa lagi di video yang lainnya. Okey, bye. Assalamualaikum.